TV KPM. Wah, cantiknya. Ya, Cik. Nak beli apa-apa, Cik? Ya, saya sebenarnya... terkesima ni banyak sangat. Saya nak beli kasut sebenarnya. Oh, kasut. Memang kita ada jual kasut, Cik. Cik berminat yang mana? Banyak sangatlah pilihan ni. Banyak sangat motif, banyak sangat rekaan, banyak sangat... Okey, betul. Designer mix, saya tak tahu mana satu nak pilih. Okey, boleh saya tahu Cik nak beli untuk diri sendiri ataupun nak hadiahkan kepada seseorang? Soalan yang bijak. Saya sebenarnya nak beli untuk diri sendiri, nak beli untuk seseorang, kaum keluarga, ramailah sebenarnya. Alhamdulillah, Cik. Okey, kami sebenarnya ada menyediakan perkhidmatan untuk mereka corak mengikut cita rasa dan kehendak pelanggan. Cik nak kan? Jom kita bincang, Cik. Boleh? Boleh. Okey, kita bincang sekarang? Ya, sekarang, Cik. Silakan, silakan. Dan juga kawan-kawan yang sedang menonton slot menengah rendah bersama dengan Kak Elia Arifin di sini. Juga kita ada cikgu yang cantik yang menjual kasut-kasut dekat Kak Elia tadi tu. Cikgu minat beli, minat beli. Tak sabar sebenarnya nak beli ni. Cikgu Normaliza, apa khabar? Baik, Elia. Alhamdulillah, baik. Kalau kita dah saksikan tadi profil guru di mana cikgu Normaliza akan sama-sama mengajar kita bagaimana nak memahirkan diri dalam membuat ataupun mencorakkan kasut. Ya, insyaAllah. InsyaAllah. Tapi sebelum itu, Kelly nak pesan kepada adik-adik tentang SOP kita. Sentiasa jaga jarak sosial, jarak fizikal 1 meter, kerap sanitasi tangan, cuci tangan dan sentiasa memakai pelitup muka macam Kelly dengan cikgu hari ini setiap kali nak keluar dari rumah. Baik, cikgu. Ya. Saya akan sanitasi tangan saya dahulu. Kemudian giliran cikgu ya. Pelanggan dahulu ya. Pelanggan dahulu. Silakan. Pelanggan diutamakan. Comel lah. Karakter ya. Ya, masih. Cikgu. Okay. Dah boleh bertukar menjadi seorang guru. Okey, guru sekarang. Okey. Cikgu, hari ini kita akan belajar mata pelajaran pendidikan seni visual. Betul. Topiknya adalah motif, idea, konsep dan dynamic. Ya. Saya pertama kali dengar dynamic tu. Mungkin cikgu boleh kongsikan sukatan pembelajaran untuk mata pelajaran hari ini, cikgu. Okey, baik ya. Bagi Eli dan juga murid-murid di seluruh Malaysia. Sebelum tu cikgu nak tanya, apa khabar semua? Baik. Semoga semua berada dalam keadaan sihat walafiat dan semangat. Semangat, memang semangat sangat hari ini. Okey. Jadi kita punya sukatan pembelajaran hari ini adalah di mana murid-murid nanti boleh menjelaskan definisi, tujuan aplikasi dan juga kaedah pembentukan motif, idea, konsep dan juga dynamic. Baik. Dan seterusnya budak murid boleh meneroka kaedah penjanaan, mengaplikasi pemahaman dan menjana tugasan berkaitan aplikasi motif, idea, konsep dan juga dynamic dalam karya. Wow, hebat betul lah. Saya rasa bertuah sangat dapat sama-sama belajar dengan cikgu dan juga kawan-kawan di rumah untuk kita menguasai standard pembelajaran pada hari ini. Baik, kita nak kejap lagi kita ada macam-macam aktiviti kita akan lakukan, cikgu kan? InsyaAllah banyak rasanya untuk Eli. Tak sabar, saya paling bersemangat sekali hari ini. Tapi kita nak berehat seketika. Ya, boleh. Kita kembali selepas ini di slot menengah rendah Didik TV KPM. Jangan ke mana-mana. KPM. Didik TV KPM.
telefon siapa ni? Kembali cikgu di slot menengah rendah Didik TV KPM sekarang ini bersama dengan Kak Eli Arifin dan juga cikgu Normaliza. Ya, untuk sama-sama kita belajar dan kita memahirkan diri dalam mata pelajaran pendidikan seni visual. Topiknya adalah motif, idea, konsep dan dynamic. Bercerita tentang dynamic ni, saya tengok di depan mata saya ni pelbagai corak dan desain yang ada ni cikgu. Apakah kaitannya untuk pembelajaran kita hari ini? Baik. Okey, mesti ada sebab ya kita belajar tajuk ini. Betul. Ya. Betul. Sebab ni tingkatan satu, ya, di mana murid-murid telah diberi pengetahuan sedia ada, dia belajar bahasa seni visual. Okey. Dan ini termasuk dalam pemikiran seni visual. Okey. Jadi murid-murid dah tahu kenapa saya kena belajar semua ni. Hari inilah cikgu nak terangkan kepada Eli, anak murid cikgu hari ini. Yo, saya paling seronok sangat ni cikgu. Okey. Baik. Okey, saya pergi dulu pada bahagian pengenalan. Okey, iaitu definisi motif, idea, konsep dan dynamic. Okay. Ya, kita pergi ke alright. Boleh? Dia boleh tekan bawah? Okey, tekan. Oh, saya salah tekan ke? Okay. Tak apa cikgu. Okey. Okey, baik. Alright. Kita akan belajar dua tajuk di bawah pemikiran seni visual ini, iaitu motif, idea dan konsep serta dynamic. Dan kita gabungkan sekali. Okey, yang pertama motif. Apakah itu motif? Motif adalah hal benda yang diaplikasi oleh pelukis, pereka atau pandai kraf dalam penghasilan seni. Kata kuncinya, hal benda. Nampak dah, Eli? Hal benda. Hal benda. Fahamkan Eli, kejap lagi cikgu nak bagi latihan. Seterusnya, idea. Idea adalah buah fikiran yang tercetus hasil rangsangan seperti pemerhatian, pengalaman, perkembangan semasa dunia seni dan perbincangan. Dia turutanlah selepas motif, idea dan akhir sekali konsep, iaitu lahir dari pemikiran. Jadi kata kuncinya gabungan pelbagai idea, kumpulan, zaman ataupun sifat. Jadi dia berkait rapat. Ya, betul. Okey. Disebabkan motif tadi kata kuncinya hal benda, jadi cikgu nak test drive dululah. Baik, sebelum cikgu. Kita pergi jauh ya, Eli. Okey. Okey, cikgu nak nampak kan di hadapan ini sangat banyak Arca produk dan karya yang kita pamerkan bersebab ya, Eli. Okey, jadi cikgu nak cuba. Cikgu akan bagi tiga karya. Hal benda. Tiga karya. Oh, tiga karya. Okey. Oh, bukan lain. Jadi Eli kena teka apakah hal benda yang diilhamkan kepada karya tersebut. Okey. Okey, cikgu nak pilih yang ini. Yang tengah. Tertariklah ni macam Eli nampak tak? Apakah hal benda? Nak tahu Eli faham ke tidak? Kalau tengok corak dan bentuknya, saya dah boleh pastikanlah hal bendanya adalah nanas. Betul, nanas. Betul, pineapple. Okey, bagus. Okey, kita bagi tukar sikit. Tukar sikit. Biasa bagi bintang. Saya dapat apa? Nanti dulu. Sabar. Tak boleh. Kita teruskan dulu. Sabar, okey. Yang kedua, sebelahnya. Yang macam tembaga tu kan? Saya rasa ni bentuk dia tu. Kalau dalam muzik, bentuk dia macam treble clef. Tapi dia simbolik kepada gitar. Mana tahu? Sebab dia ada macam pusing-pusing macam tu. Betul ke cikgu? Pandai, Walaupun bentuknya dah separuh, dikurangkan. Okey, bagus. Dan cikgu nak bagi aras yang tinggi. Okay. Aras tinggi? Masya sebelah Allah. Sebelah Eli. Sini. Nampak sebelah Eli ni? Tu? Okey. Okey, Eli. Itu adalah arca dinding ya, kita panggil. Arca dinding. So, apakah motif bagi karya tersebut? Saya nampak ada sampan. Saya nampak macam beralun. Nampak ada warna biru. Dia macam beralun. Apa yang beralun tu? Macam berombak, cikgu. Oh, berombak. Okey. Jadi saya boleh anggarkan ni macam bencana air. Bagusnya. Betul ke? Tak sangka sebab ini selalu karya seperti ini dia lebih abstract ya, abstract. Okay. Jadi sukar untuk ditafsirkan. Okay. Dan nampaknya Eli cikgu nak bagilah Eli Tiga kasut. Alhamdulillah. Tiga kasut. So Eli simpan kasut tersebut ya. Oh baik. Okay. Oh, saya suka kasut. Alhamdulillah. So kita akan pergi seterusnya ya. Nampaknya Eli dah faham definisi bagi motif, idea dan konsep. Okey. Okey, seterusnya kita pergi kepada definisi bagi dynamic pula.
Dizainomik iaitu gabungan dua perkataan. Tadi dah sebut dizainomik kan? So gabungan dua perkataan iaitu design, bermaksud seni reka, dan economic. Dia dah gabung design and economic, jadi dizainomik. Dan economic adalah ekonomi. Jadi dizainomik ini adalah ciri-ciri kebolehgunaan dan kebolehpasaran pada rekaan produk ataupun karya. Kebolehgunaan. Ya, maksudnya boleh digunakan dan boleh dipasarkan. Reka bentuknya boleh. Ya, dia ada orang kata ciri-ciri yang sesuai untuk dipasarkan dan juga berkongsi pemikiran, perasaan, pengalaman dan visi dalam rekaan. Dah kenal dah apa itu dizainomik. Okey, kalau kita nak tengok apa dizainomik, contohnya nampak tak? Anak jirafah tu. Anak jirafah. Itu adalah kita panggil produk produk yang ada unsur dizainomik. Nampak boleh digunakan, boleh dipasarkan. Itu adalah meja kanak-kanak serbaguna. Yang boleh buat meja karya, lukisan. Betul. Ataupun duduk. Duduk boleh cikgu eh? Kalau kanak-kanak yang ringan lah ya. Boleh. Kadang-kadang duduk atas meja ya. Sebab macam bangku sikit kan bentuknya. Ya, boleh juga ya. Jadi kita dah tahu dah sedikit apa itu definisi bagi motif, idea, konsep dan dizainomik. Alright. Okey, jadi kita pergi ke slide seterusnya, iaitu tujuan aplikasi. Kenapa diaplikan motif, idea, konsep dan dizainomik ini pada produk dan juga karya. Jadi kita lihat di bawah motif itu dia berbeza-beza. Di mana seni halus itu macam tadilah Eli tahu maksud acah dinding tadi kan? Jadi dia menyampaikan makna ini bagi seni halus. Okey, faham. Motifnya menyampaikan makna. Maklumat. Seni reka pula menyampaikan fungsi. Eli dah nampak tadi pada anak jirafah tu. Dan seni kraf memberi hiasan ataupun corak. Kita nampak seni kraf ini ya. Ni seni kraf tetapi telah diinovasikan. Baik, seni kraf arca dinding ini apa nama dia tadi? Meja kanak-kanak pelbagai guna. Memberi hiasan ataupun corak. Dan idea. Idea adalah penetapan bagi objektif, tajuk, mesej, motif, media dan juga teknik. Ini akan berlaku nantilah bila kita bila kita telah menetapkan apakah motif yang kita nak highlightkan. Dan akhir sekali konsep adalah pengkelasan jenis karya atau jenis tema yang digunakan. Pernah dengar tak konsep tradisional? Pernah. Konsep futuristik. Itu biasa dalam senilah kebiasaannya. Dia mesti ada konsep. Macam hari ni pakaian Eli pun nampak lebih casual. Tu dia konsep dia Okey, jadi jelas tentang motif, idea dan konsep. Okey, seterusnya tujuan aplikasi dizainomik. Iaitu reka bentuk yang berkualiti tinggi. Mesti reka bentuk ni mesti high-tech. Mesti berkualiti tinggi. Dia orang kata kalau boleh dia lebih contemporary. Alright. Seterusnya menarik perhatian dan mempunyai nilai kreatif. Dia mesti ada attraction. Macam tadi Eli nak beli kasut kan? Eli beli kasut. Kasut banyak jenis kasut. Betul? Tetapi apakah kasut yang menarik perhatian Eli? Macam tu dia mesti ada daya tarikan pada produk tersebut atau karya dan mempunyai nilai kreatif. Seterusnya memberi nilai komersial untuk dipasarkan. Jadi boleh dijual. Boleh? Faham ya? Faham cikgu. Seterusnya kita pergi kepada kaedah pembentukan. Bagaimana kita nak bentuk pula? Apa kaedah yang digunakan dalam kita membentuk motif, idea, konsep dan juga dizainomik? Dia ada empat sahaja. Melalui persepsi. Persepsi itu apa yang kita rasa di hati, di fikiran kita. Jadi persepsi kita. Seterusnya kita boleh guna kaedah pemerhatian. Kita melihatlah apa yang kita nampak di sekeliling kita. Macam contoh cikgu pergi shopping mall. Ustaz membeli belah. Suka bunyi tu. Ustaz membeli belah. Suka. Jadi kita pergi shopping je. Padahal kita pergi shopping mall tu sebab dia banyak kedai kan, aneka pilihan. Jadi kalau cikgu akan tengok apakah design terkini. Dia panggil trend terkini. Baik.
di shopping mall tu. Jadi itu melalui pemerhatian kita. Okey. Dan juga mungkin kita boleh tengok alam. Okey, seterusnya penerokaan, kita teroka. Kita teroka dengan lebih dalam. Tentang suatu subjek atau objek yang kita suka. Okey. Dan akhir sekali pemerhatian estetik dan analisis. Dia lebih, orang kata lebih menjurus, lebih terperinci berbanding pemerhatian. Okey. So ini kaedah yang digunakan untuk dipanggil kaedah pembentukan bagi motif, idea dan konsep. Panjang jela cikgu cakap. Tapi cikgu nak ambil satu lagi. Saya seronok dengar. Saya kusyuk dengan cikgu terangkan. Ya. Alhamdulillah. Okey. Okay. Alright, seterusnya kaedah pembentukan desainomik. Okey. Macam mana kita nak bentukkan desainomik pula? Okey. Tadi motif, idea, konsep. So, dalam kaedah pembentukan desainomik ini, dia ada teori reka bentuk sejagat, iaitu Universal Design Theory. Okey, dalam ni ada 7 prinsip utama. Wow. Yang mesti ada lah. Jadi murid-murid kena hafal 7-7 ni cikgu? Hafal tak perlulah, persifir kan? Jadi dia cuma pastikan bahawa produk itu melengkapi lah ketujuh-tujuh prinsip utama ini. Okay, okay. Iaitu mampu guna. Boleh digunakan. Okey. Flexible. Flexible dari segi reka bentuk. Okey. Penggunaan mudah dan intuitif. Jadi tak perlu bersusah payah. Okey, daya penyampaiannya, maklumatnya sangat mudah. Okey, dan kesilapannya minimum. Nothing perfect, tetapi kita kurangkan kesilapan kalau boleh lah. Yes. Lepas tu rendah keupayaan fizikal dan kesesuaian. Dan seterusnya kecukupan saiz dan ruang. Sebab benda yang besar, produk yang besar, tetapi dia masih fleksibel untuk masuk ruang yang kecil. Alright. Seterusnya berbeza juga bagi setiap bidang, iaitu seni halus, kemahiran. Dia mencakupi kemahiran, keunikan aplikasi unsur seni dan prinsip rekaan. Seterusnya seni reka pula, dia perlu ada pembentukan berteraskan teknologi. Dia mesti ada teknologi dan pemikiran baharu yang inovasi tadi. Dan akhir sekali bagi craft, dia mesti ada craft dimensi baru. Cikgu, craft konvensional tak boleh? Boleh, tetapi kita kena masukkan sedikit unsur-unsur inovasi tadi. Yang macam ni cikgu tunjuk. Okey, jadi Ellie faham panjang lebar cikgu cakap. Saya cuba serapkan segala ilmu cikgu. Sebab cikgu kongsikan. Nak test Ellie. Sempat tak kita test soalan? Boleh cikgu, kita cuba. Ya, soalan nak tengok Ellie fokus apa cikgu cakap tadi. Ellie jawab soalan pertama. Tujuan motif dalam seni halus adalah untuk... Tadi cikgu terangkan tujuan motif seni halus adalah untuk menyampaikan maklumat. Betul. Yeay, maksud. Maklumat maksud. Boleh, tak ada masalah. Nombor dua, menyampaikan pembentukan makna lah maksudnya. Betul, makna maksud. Pembentukan motif, idea dan konsep boleh dijana melalui kaedah. Pembentukan motif, idea dan konsep boleh dijana melalui kaedah pemerhatian. Ada empat tadi. So Ellie pilih pemerhatian. Okey, bagus Ellie. Dan yang ketiga, pembentukan desainomik pada seni kraft melalui kaedah apa? Okay. Baru je last kali tadi cikgu sebut. Saya ni cepat lupa sikit. Kraft baru, dimensi baru. Ya, betul. Tadi ada berapa kasut? Tadi ada tiga. Okey, cikgu bagi lagi tiga kasut. Empat ke tiga? Tiga kasut untuk Ellie. Jadi, nampaknya Ellie faham dan cikgu berharap bahawa murid-murid di rumah juga boleh menjawab soalan ini. InsyaAllah cikgu. Murid-murid memang sangat bijak sekarang ni cikgu. Betul. Terutama bila berkaitan dengan seni ni, otak mereka cepat betul menjana cikgu. Betul. Tapi kita tengok daripada mula sampai habis tadi. Bahawa bukan sekadar kita melukis mewarna sahaja. Malah produk ini boleh dijual, boleh dan dipasarkan, tetapi mesti menepati ciri-ciri yang telah cikgu nyatakan tadi. Betul, itu yang paling penting sekali. Okey cikgu, sekarang ini kita dah faham tentang teori. Ya, betul. Dan seterusnya kita akan mempraktikkan pula terhadap satu rekaan kasut ke cikgu, ataupun apa yang kita akan lakukan? Sebab saya tengok ada banyak marker depan ni. Okey. Warna-warni. Tadi Ellie beli kasut kan? Saya dah beli kasut. Tapi cikgu nak suruh Ellie yang buat kasut tu. Bukan buat kasut. Kita nak corakkan atas kasut. Sebab yang penting Ellie faham tadi apa itu motif kan? Betul. Jadi cikgu sebenarnya
nak tunjuk sini. Ah, wow. Kan tadi kita perlu ada penerokaan, pemerhatian dan sebagainya. Betul. Jadi cikgu telah memilih tajuk aktiviti kita pada hari ini, iaitu tajuk kasut kanvas bercorak. Uh-huh. Temanya fauna. Fauna tu apa, Eli? Flora dan fauna. Fauna macam, tu apa? Alam, alam semula jadi. Haiwan. Haiwan. Alam haiwan. Semula jadilah juga, kan? Betul-betul lah alam semula jadi. Eh? Dan motifnya adalah Idealinsias. Idealinsias. Uh-huh. Siapa Idealinsias ni? Adalah sejenis spesies rama-rama. Dan konsep retro. Kenapa retro? Sekarang dah in trend retro ni kan. Hmm. Bahannya kasut canvas dan kualiti mesti ada kan, sebab kita nak ada designomic. Jadi kualiti designomic trend terkini. Okey, mampu milik dan sasarannya siapa? Golongan remaja macam Eli. Bukan macam cikgu, macam Eli. Cikgu muda lagi. Dan inilah dia. Cik apa nama dia? Cik Rama-Rama. Cik Rama-Rama. Idealinsias ya. Cik Lin kita panggil Cik Lin lah, senang panjang ya, Idealinsias. Jadi sebenarnya kenapa ya kena ada motif ini? Kerana inilah pengkajian kita sebelum dia menjadi satu corak. Okey. Jadi kita kena tengok secara visual dan juga fakta. Okey, kenapa fakta? Fakta ini juga akan dipanggil membantu kita mengolah idea tersebut. Baik. Terutama dalam seni halus. Kalau kita tengok kat sini, berasal dari Malaysia. Tak sangka Cik Lin ni berasal dari Malaysia rupanya. Tempoh hayatnya 14 hari je, sekejap tak sampai sebulan. Tetapi kehebatan Cik Lin ni, dia mampu terbang ulang alik dari Melaka ke Kuala Lumpur sebanyak 44 kali selama 14 hari. Wow. Hebat kan? Jauh tu. Ya, terkenal dengan cara terbangnya yang diibarat seperti kertas tisu putih yang terapung di udara. Sangat ringan. Sangat ringan, nampak macam kain apa, tisu je terbang. Mempunyai kompong-kompong unik berwarna keemasan. Eksklusif. Hebat betul lah Cik Lin ni kan. Dan klasik. Diletakkan, okey, yang sini diletakkan di bawah atap perlindungan hidupan liar 2010 kerana hampir pupus. Oh, nampak tak kat sini, Eli? Kita bukan saja mereka cipta, tetapi kita berkongsi maklumat dalam reka bentuk kita. Seperti apa soalan yang Eli jawab tadilah. Ya. Menyampaikan maklumat dan juga menyampaikan makna. Betul. Besar kan, luas kan? Okey. Jadi kita tengok balik, kita tengok balik kepada visual. Baik. Bentuk visual Idealinsias ini. Okey. Okey, sebab kita akan lukis. Melakar. Kita akan melakar sebentar nanti. Bukan sekarang. Sempat ke Eli? Kita boleh, tapi kita akan melakar selepas inilah, cikgu. Cuba kita nak cakap sekarang. Baik. Kenapa kita perlu ada visual ini? Okay. Kerana kita nak highlight elemen yang ada pada motif pilihan kita. Mm-hmm. Okey, iaitu saya nak tanya. Mm-mm. Cikgu nak tanya, Eli nampak apa yang paling jelas pada Idealinsias ini? Saya nampak dot-dot ataupun tumpuk-tumpuk hitam. Ya. Itu cara kita tengok. Oh, berseni orangnya ya. Alhamdulillah. Ya, itu secara visual kita nampak tumpuk-tumpuk. Selain daripada itu, garisan halus. Garisan halus. Okay. Jadi elemen itu perlu kita highlightkan nanti. Baik, itu elemen tu kita pegang, sebab sebentar lagi kita akan menggunakan elemen-elemen yang cikgu terangkan dalam lukisan dan lakaran kita. Jadi kita akan berehat seketika kembali selepas ini dalam slot Mendengar Rendah Didik TV KPM. KPM Didik TV KPM.
Kembali di slot mendengar rendah Didik TV KPM bersama dengan Kak Eli Arifah di sini dan juga Cikgu Norma Liza untuk sama-sama kita belajar mata pelajaran pendidikan seni visual. Topiknya adalah motif, idea, konsep dan desainomik. Seperti yang Cikgu Norma Liza terangkan tadi, kita akan melakar lukisan ataupun corak yang ada pada rama-rama. Cikgu okey ke? Saya tak ingat nama dia, nama dia terlalu saintifik. Sebab mood lain pakai apron. Itulah. Ada nama Ellie lah. Cikgu pun ada nama juga. Kan? Okey cikgu, kenapa kita kena pakai apron ni? Dalam seni visual kita kemahiran eh. Okay. Jadi sebaik-baiknya kita pakai apron untuk mengelakkan daripada baju kita kotor. Dan satu lagi, kita boleh letak tools kita di sini. Tools ataupun alatan kita. Ada peraturan lah, peraturan eh. Baik. Dalam bilik seni. Baik. Okey. Jadi bersedia tak Eli? Kita nak melukis ni Eli. Saya sangat bersedia dan saya sangat bersemangat nak melukis cikgu. Okey. Baik. Okey. Dekat sini cikgu nak tunjukkan macam mana kita nak mencetuskan idea kita daripada hal benda yang telah kita pilih. Okey, hal benda. Ya. Okey. So kalau kita boleh nampak sini, cikgu sebenarnya dah siapkan ni dia panggil reka bentuk kasut. Reka corak kasut dalam bentuk hamparan lah. Lakaran reka bentuk dalam corak hamparan ya. Jadi dah siap-siap lah kita cuma nak pattern kan ya. Kita nak corakkan. Okay. Jadi mengikut kata hati. Kata hati boleh. Wow. Okay. Jadi kita ambil elemen yang telah dinyatakan oleh Ellie tadi ya. Okay. Elemen yang ada adalah dia punya titik-titik tu. Okay. Yang sangat jelas dan juga garisan-garisan halus itu. Baik. Jadi cikgu akan lakarkan kat sini. Okey. Okay. Saya sama buat cikgu ya. Boleh, boleh. Sebelum tu, cikgu nak ingatkan ya, murid-murid dah belajar. Dia panggil pengetahuan sedia ada Baik. Pada tajuk rupa, kalau kita tengok balik di sini. Teknik olahan rupa. Ini nak mudahkanlah. Jadi kita ingat balik apa yang kita belajar dulu. Di dalam teknik olahan rupa ini ada penambahan, tindanan dan pengurangan. Jadi nak bantu Eli. Eli nampak dah. Nampak. Macam mana? Jadi Eli boleh buat penambahan juga pada corak tersebut. Okey. Tindanan dan juga pengurangan. Mana-mana pun boleh. Okey. So cikgu nak pergi kepada okey. Kita punya idea Linsius ini. Jadi saya nak lukis kat sini. Cikgu nak gunakan teknik tindanan. Tindanan boleh. Yes. Jadi cikgu katalah cikgu nak buat dia punya okay. Jadi cikgu akan melukis corak Cik Lin. Cikgu, kita panggil Cik Lin ke cikgu? Boleh ke? Cik Lin lah. Senang kan senang. Panjang namanya. Nama pendek Lin. Okey, panggil Cik Lin. Tapi Kak Eli akan melukis corak mengikut kreativiti yang ada dalam kepala saya ni. Boleh ke cikgu? Boleh, boleh. Boleh? Yay! Sebab aktiviti ini sebenarnya kita bebas untuk keluarkan kreativiti kita. Okey. Ya, aktiviti ini jadi katalah cikgu nak buat tindanan, jadi cikgu nak buat banyak. Banyak Cik Lin ni. Nampak bertindih-tindih. Okey. Yang pasti kita boleh guna mana ruang yang ada pada lukisan lakaran hamparan ini. Faham? Okey. Eli okey? Saya okey insya-Allah cikgu. Saya memang macam ni. Okey, ni idea pertama cikgulah eh. Ini idea pertama cikgu. Okey. Tulis macam tu. Okey, seterusnya cikgu nak lakarkan pula. Cikgu nak gunakan okey, cikgu nak gunakan rupa geometrik. Okey. Rupa geometri. Geometrik nampak eh? Jadi kepak sebelah je ada. Macam tu. Okay, jadi nampak, semua inspirasi daripada dan garisan-garisannya. Cik Lin kita. Dan cikgu masukkan juga elemen tadi yang bulat-bulat. Okey, boleh, tak ada masalah. Dan akhir sekali cikgu nak lukis. Ni pun sama pengurangan. Dia yang pasti kena ada elemen tompok-tompok tu cikgu ya. Ya betul. Dan garisan. Ya, betul. Sebab dia akan menepati kita punya pembelajaran hari ini. Tapi kena ingat konsep kita tadi retro konsep retro, jangan lupa. Retro. Retro, vintage.
Ni okay. Hasil saya lukis sikit lah baru. Saya tak tahu lah. Ni apa? Rama-rama terbalik. Ceria sangat eh rama-ramanya. Okay, kat sini cikgu gunakan polka dot ni. Cikgu akan gunakan bahan lain. Nanti cikgu maklum apakah bahan-bahannya. Okey. So Elia, cikgu dah ada idea satu. Idea dua. Okey. Dan idea tiga. Okey. Oh, cikgu ada banyak idea. Saya ingat benda ni selalunya 10 idea. Oh, hebatnya. 100 idea. Okey. Okey, jadi cikgu pilih yang ni. Okey. Okey, cikgu pilih yang ni. Lepas tu kita kena buat apa? Okey, kita kena lukis lukis pula ya. Kita kena buat kajian warna dulu. Okey. Cikgu dah buatlah beberapa kajian warna, tetapi cikgu nak gunakan warna ni. Eli boleh ambil warna di saya situ. Ambil. Guna warna yang kita nak ni. Okey. Okey, warna apa yang kita nak? Saya suka warna ungu. Boleh ambil mana-mana. Okey, kemudian okey, kita warnakanlah. Pada lukisan kita. Corak yang kita telah lakarkan tadi. Okey. So okay. Cikgu warnakan. Jadi kita warnakan ikut lukisan kita. Tak kisahlah macam mana cikgu ya? Boleh. Adakah pemilihan warna ni sangat penting cikgu? Ya, betul, dia mainkan peranan. Tetapi ingat macam saya katakan tadi, kita boleh ikut citarasa kita Okey. Tetapi bila kita buat kajian, macam tadi kenapa cikgu ambil gold ni? Okey. Sebab cikgu teringat tentang fakta tadi. Yang kepompongnya berwarna keemasan. Jadi cikgu nak highlightkan warna emas ini pada sayap rama-rama ni. Okey. Okey. Seterusnya cikgu nak silver sebab silver kenapa kalau putih tu tak nampak kan? Campuran dengan warna gold tu keemasan tu kenalah silver. Betul. Oh. So kita warnakanlah kat sini. Cikgu nak tengok Ellie punya lah. Alamak. Dah siap ke belum? Cikgu bagi masa. Cikgu bagi masa. Sekejap cikgu je. Boleh, cikgu. Sikit lagi. Sekejap je. Hampir. Cikgu tak tahulah apa yang saya buat ni. Saya harap ini kajian warna je. Kajian warna je. Okey ke? Boleh ke tu? Boleh insyaAllah. Boleh ke tidak? Boleh. Ada bunga pula eh? Saya selikan sikit lah sebab rama-rama kan sinonim dengan bunga. Betul tak cikgu? Ya betul. Cuma bunganya tak ada dalam kajian kita. Tapi boleh ke saya letak bunga? Kalau ikutkan boleh, tapi kita kena adalah kajian untuk bunga pula. Sebab kita tak boleh main letak-letak je Kita pilih apakah subjek matter yang kita nak tu. Faham? Jadi kalau nak habiskan warna ni tak sempat. Jadi okey, tengok Eli, dah siap dah. comel sangat, so sweet Ni kasut untuk kanak-kanak. Bolehlah adik Siap lagi. So Eli, tak apa. Corak itu Eli ambil tracing paper. Ada tracing paper cikgu dah sediakan. Okey, tracing paper. Okey. Dan Eli trace pada kertas lukisan tu. Okey. Trace corak tu. Corak ni saja. Cikgu dah ada dah. Cikgu dah ada coraknya. Cikgu dah trace pada saya tekap. Ya. Tekap. Begini. Kenapa kita nak tekap? Kenapa kita nak tekap cikgu? Sebab mudah untuk kita transfer di atas kasut. Selepas itu kita potong. Okey, murid-murid di rumah boleh lihat. Kita potong. Ini mudah sebenarnya. Cikgu, mesti tekap ke? Kalau saya nak lukis free hand saja. Boleh, tak ada masalah, tak menjadi kesalahan. Jika mampu, teruskan. Sekarang ni cikgu akan tekap. Bagi kata murid-murid yang tak mampu untuk free hand, jadi boleh buat cara ini. Okey, Ellie ni cikgu dah potong. Okey, dan kita akan letakkan kat sini, kat kasut. Okey. Yang ni cikgu dah sediakan. Dan mesti ada pin. Okey, pin ni untuk cucukkan bahagian ini. Okey, jadi kita susun ikut saiz kasut tu. Dekap tu memang kena betul-betul ikut saiz dia, cikgu. Itulah, ambil masa lah juga kan. Sian Nelly. Tak apa. Laju buat boleh bernafas ya. Boleh. Tapi kita tengok tadi kan hebatnya Adelincius tu. 14 hari dia boleh terbang ke sana ke sini. Daripada Melaka tu. Ke Kuala Lumpur tu. Okey. Jadi kita buat macam ni jadi senang ditekap. Yang mencabar. Ya kan? Okey.
Mencabar tu kalau comel lah. Sesungut dia tu cikgu. Sesungut? Oh, sesungut yang mencabar. Itulah kan. Nampak tak cikgu play safe? Tak ada sesungut. Cikgu, kenapa saya tak ikut cikgu? Sebenarnya untuk pengetahuan juga murid-murid tak semestinya seekor rama-rama ni kita ambil keseluruhan bahagian. Oh. Kita boleh kaji kepalanya sahaja, badannya ataupun sebahagian kepak dia, Okay, ataupun kita ambil coraknya. Okey. Seterusnya bila kita dah transfer, okey cikgu ada yang dah siap di sini. Okey, kita gunakan pensel ya. Kita terangkan dan kita boleh warnakan. Macam ni cikgu dah warnakan. Okey. Tinggal nak warna habis je. Okey, tinggal nak warnakan habis. Cikgu, macam mana buat tekap tu cikgu? Kita tampak kat situ pakai ni, pin. Pakai pin. Tekan macam ni. Okey. Okey. Kemudian seterusnya kita warnakan. Tu dia. Cikgu, warnakan. Lepas tekap tu cikgu? Lepas tekap tu warnakan. Tekap. Warna pula kita gunakan media yang bersesuaian. Boleh pakai pin. Pin ni mana? Ni cikgu. Tu pin situ. Pin pun cantik ya. Okey. Jadi kita warnakan. Okey, warna yang sesuai lah. Kita boleh macam ni, kita gunakan warna akrilik ya. Yang ini kita gunakan pin ataupun t-shirt marker So kita letak sini. Warnakan dengan cermat lah supaya tidak kotor. Okey. Okey cikgu. Sementara cikgu menyiapkan warna dan saya pun menekap rama-rama saya comel ni. Ya, betul. Kita akan berehat seketika cikgu. Boleh, boleh. Sekejap lagi kita habiskan. Kita nak habiskan rekaan kita ni. Kejap lagi kita saksikan hasilnya. Jadi teruskan menonton Selat Mendengar Rendah Didik TV KPM. KPM. Kembali di Slot Mendengar Rendah Didik TV KPM bersama Kak Ali Arifin di sini dan juga Cikgu Normaliza. Kalau tadi kita sama-sama melakar, mewarna dan mencorakkan rekaan kita pada kasut kanvas ini. Jadi sekarang ini kita dah tengok hasilnya pula cikgu. Wow, cikgu nampaknya sibuk menjahit. Cikgu nak jahit lah pula Eli. Sebab kita kena ada inovasi kan? Betul. Dalam rekaan kita. Jadi bila cikgu jahit ni, cikgu gunakan butang ini untuk dijahitkan pada kasut. Wow, saya punya tak sempat nak jahit cikgu. Tak apa. Tapi saya punya macam ni lah. Prosesnya lambat sikit Eli. Jadi cikgu sebenarnya nak tanya soalan pada Eli, boleh? Boleh cikgu, insyaAllah. Cikgu ni tanya soalan Takutnya. Okey, soalannya kita pergi kat sini. Apakah bahan lain yang boleh digunakan untuk menjadikan corak atau hiasan pada kasut kanvas ini agar lebih menarik perhatian? Okey, kalau biasanya kita suka benda yang bercahaya, boleh menarik perhatian. Okey, apa jadi tu? Jadi saya rasa kita boleh menggunakan kain pemantul cahaya. Okey, bagus. Lagi? Kalau jalan raya lebih menarik tu macam lampu yang lampu amaran macam tu. Wah, keselamatan ya. Lampu keselamatan tu. Kita boleh masukkan juga dan juga cat yang kalau dalam gelap kan dia boleh nampak terang cikgu. Glow in the bagus. Dark. Orang kata berteknologi. Betul. Okey, betul, betul. Bagus. Okey, cikgu nak tanya lagi soalan. Okey. Dah buat kan, dah buat semua ni kan. Jadi bagaimanakah motif, idea dan konsep yang dapat menjadikan karya atau produk yang anda hasilkan memberi impak kepada audiens dan pengguna? Murid-murid di rumah pun boleh jawab. Wow, okey. Berat soalannya. Kalau murid-murid di rumah boleh jawab, insyaAllah Kak Ellie cuba jawab ya.
Di sebelah cikgu dia bergantung kepada golongan sasaran. Golongan sasaran penggunalah kebiasaannya. Kalau macam kasut ni, motif dia, idea dan konsep yang dipilih, dia kenalah segar, ya, kenalah yang terkini, betul, dan juga berada dalam pengaruh pengaruh semasa macam tu. Betul. Dan contohnya kalau macam genre muzik. Genre muzik kan, kitaran muzik tu akan sentiasa berubah. Betul. Jadi yang paling penting sekali, dia tidak bertentangan dengan budaya Malaysia. Bagus, jawapan panjang berjela tetapi penuh dengan dengan isi, isi ya, dengan poin ya. Okey, dan yang kedua, soalan terakhirlah untuk Elia. Penat dah Elia buat apa mereka corak kasut ni. Mengapakah anda menghasilkan karya atau produk tersebut? Okey, kalau macam Elia, Elia memilih corak rama-rama ini kerana Elia masuk ke rama-rama. Bagaimanapun, kita harus memenuhi kehendak dan cita rasa di samping dia berfungsi dan mempunyai nilai komersial yang tinggi sebab kita nak pasarkan kepada pembeli kita dan kepada orang luar. Betul. Itu jawapan yang baik. Jadi cikgu bagi lagi 5 kasut. Yeay. So, total berapa kasut? Semuanya adalah tadi 6, 5, dah 11 dah cikgu. Wow, 11 kasut. Jadi 11 kasut. Sebenarnya cikgu nak bagi lagi satu kasut. Mana kasut tu? Kasut kat depan tu. Satu kasut cikgu nak bagi kat saya. Cikgu, saya nak tanya cikgu lah. Kalau nak bagi satu kasut tu, pastinya adik-adik pun perlu juga mempraktikkan dan melakukan latihan pengukuhan seperti apa yang kita lakukan ni cikgu kan. Okay, jadi di mana mereka boleh dapatkan latihan-latihan seperti ini? Okey, murid-murid boleh dapatkan bahan-bahan pengukuhan di dalam sumberku di portal The 5 KPM. Wow. Baik, okey. Mungkin sekali lagi cikgu boleh ingatkan kepada kawan-kawan kita di rumah, murid-murid dan juga adik-adik yang sedang menonton sekali sekarang ini. Latihan pengukuhan dan juga bahan-bahan pengukuhan tadi di mana mereka boleh dapatkan cikgu? Di di sumberku, portal The 5 KPM. Wow. Okey, jadi penilaian secara keseluruhan cikgu, boleh cikgu berikan kepada saya dan juga kepada adik-adik yang sedang menonton sekarang ini. Okey kan, jauh perjalanan kita tadi. Okey, jadi alhamdulillah setakat ni cikgu harap bahawa murid-murid apabila kita menjalani satu proses ya, di mana murid-murid sudah telah tahu menjelaskan definisi, tujuan aplikasi, kaedah pembentukan, corak pada kasut ya, di mana kita jadikan lebih inovasi produk tersebut, dan murid tahu bagaimana nak meneroka kaedah penjanaan, mengaplikasi pemahaman dalam menjalankan tugasan. Okey. Alhamdulillah, macam yang dialami oleh Ellie sendiri. Itulah. Berpeluh-peluh ni rasa. Nak siapkan satu kasut. Betul. Corak pada kasut saja. Kalau kita ada mempunyai masa lebih lagi, saya rasa dah dah selesai dah satu kasut ni. Dan cikgu nak bagi lagi. Cikgu. Kan cikgu kata ada satu lagi, iaitu satu kasut untuk Ellie kerana coraknya sangat comel. Warna-warni kehidupan. Tema dia cikgu. Warna-warni kehidupan. Baik, cikgu terima kasih banyak-banyak cikgu kerana sudi berkongsi ilmu, informasi dengan kita berkenaan dengan mata pelajaran Pendidikan Seni Visual hari ini, dan sama-sama kita melakukan aktiviti kemahiran ni dalam mencorakkan kasut kanvas. Jadi untuk adik-adik di rumah yang sedang menonton sekarang ini, boleh praktikkan dan jangan lupa untuk melayari laman web sumberku untuk latihan pengukuhan dan bahan-bahan pengukuhan juga. Kita jumpa lagi di slot menengah rendah Didik TV KPM insya-Allah. Assalamualaikum. Cikgu boleh angkat kasut cikgu? Bye.